Kodushrah. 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 Dan jika ada padanya kain seterah. Tiada lain, wajib dipakainya uh, tiada sos sembah yang bertelanjang. Uh, dan jika ada padanya pada seorang lelaki, dan jika ada padanya pada seorang lelaki uh, dengan uh, kain setera, kain tenunan daripada benang setera. Uh, tiada lain, tiada kain yang lain daripada kain setera tu tidak ada. Uh, dengan sebab kain setera tu haram bagi orang lelaki memakai. Adapun perempuan tu harus Pakai kain setera Kain setera tu haram Bagi orang lelaki Sebab tu Katanya Jika ada padanya Nya tu kita kena rojak Kepada orang lelaki saja Sebab orang lelaki saja yang Diharamkan pakai Pakaian setera Uh, katanya dan jika ada padanya kain stero tiada lain lain pada kain stero tu tidak ada ini nisbah bagi orang lelaki saja wajib dipakainya uh, pakai kain stero uh, walaupun asalnya haram sekalipun tetapi haram tu kalau tidak ada darurat Uh, haram di atas lelaki pakai pakaian setera itu sekiranya kalau tidak ada darurah jadi haram uh, Pada masa ada pilihan kain yang lain uh, Maka haramlah pakai kain setera sekiranya kalau darurah Tidak ada pakaian yang lain daripada kain setera Maka uh, boleh nak pakai Uh, seperti begitu juga uh, pada masalah kain seteruk tu kalau orang lelaki ada penyakit gatal pada kulit badan dia, sekiranya kalau pakai kain lain, dia akan gatal. Uh, tetapi nak mengelak daripada gatal itu, bolehlah dia. Uh, kalau pakai kain seteruk, dia tak gatal. Kalau pakai kain lain daripada seteruk, dia gatal maka diharuskan pakai kain setera. Maka di sini pun sama juga. Ha, tak nanti salat. Sekiranya kalau dia tak pakai kain setera, dia akan telanjang. Walaupun dia tak salat sekalipun. Ha, sekiranya sebab dia ada kain setera saja, yang lain tidak ada. Maka sementara nak sementara nak dapat kain yang lain tu, ha, untuk nak menutupkan orat di dalam salat, di luar salat, wajiblah dia tu pakai pakaian secara ha, untuk menutup tan, menutupkan aurat di dalam sembahyang ataunya di luar sembahyang. Sebab tu dah kata di sini wajib dipakainya kain secara ha, tiada sah sembahyang bertelanjang tidak sah. Ha, sebab kain secara tu boleh dipakai ha, untuk orang lelaki ketika darurah tidak ada kain yang lain. <tuh> Dan jika masalah lain pula, uh, dan jika dipenjarakan dia kan seorang pada tempat najis, uh, dipenjarakan dia pada suatu tempat yang penuh dengan najis, kat lantai itu, lantai penjara tu najis. Ada najis. Haa uh, pada tempat najis maknanya kat lantai dia betul di lantai uh, apa dia penjara tu najis padahal tiada ada suatu malaikan kain pakainya dia ada kain selain pakai uh, apa tu tak ada yang lain selimut hamparan apa tidak ada Uh, contohnya kalau ada, contohnya kalau katanya ada kain, uh, baju tidak ada. Ada kain, kain belikat saja. Uh, kalau pakai itu bolehlah tutup orang. Uh, dia katanya padahal tiada ada suatu malaikan kain pakai. Kain, dia, dia nak, kain yang dia nak pakai sekadar tutup orang. Uh, maknanya begitu padahal tiada ada suatu uh, suatu benda melainkan kain kain pakainya uh, mana kain yang dia pakai sekadar menutup aurat uh, ada kain baju tidak ada kopiah tidak ada surban tidak ada sejadah pun tidak ada tidak ada apa-apa benda Uh, mereka ada kain selai saja yang dia pakai itu pun sekadar tutup orang Maka macam mana dia uh, Jadi mananya kalau dia pakai kain itu Maka dia semayang di atas najis tetapi kalau dia nak hamparkan akan kain itu di atas najis supaya dia berdiri, dia duduk di atas kain maka dia jadi telanjang dengan sebab kain tu ada satu helai saja, ada satu saja. kalau dia buat gunakan kain itu hampar kalau guna hampar tu lepahlah daripada semayang atas najis tapi telanjang pula. Terbuka aurat pula. Kalau dia tutup aurat, maka jadi kata dia tu kena solat di atas najis. Ha jadi aa, aa, nak nak pilih ambil yang mana? Maka wajib dia sembahyang bertelanjang. <coughs> wajib dia sembahyang dengan keadaan bertelanjang diambil akan kainnya itu dihamparkan atasnya atasnya atas najis. Ha. Jadi kain yang dia ada tu dia guna untuk nak hampar di atas najis supaya berdiri di atas kain. Supaya tak bersentuh dengan najis. Dan sembahyang dia tu sah. Ha dah tiada khabar atasnya. Ha lepas pada tu tak payah khabar dan tiada ia dan i, dan tamamkan rokok dan sujud. Sembahyang yang dia sembahyang dengan kadar telanjang sebab kain dia tu bunuh untuk buat hampar di atas najis. Maka sembahyang dia tu sah lagi pula nya tak payah diulangkan, tak payah dikodalkan. Habis tu rokok tu, rokok yang sempurna, sujud, sujud yang sempurna. Ha, apa maknanya dan ia tamamkan rokok mana rokok macam kita orang ada pakaian rokok ni lah. Ha, rokok yang sepenuh, rokok macam kita orang yang ada pakaian ni rokok. Sujud. Ha, sujud macam kita ada pakaian ni sujud ni lah. Itu mana sujud sempurna dengan maknanya bukan isyarat. Bukan rokok isyarat, bukan rokok, ha, bukan sujud isyarat. Rokok betul. Uh, rokok betul-betul rokok, sujud betul-betul sujud uh, <coughs> Macam orang ada pakaian uh, Begitulah Jadi maknanya uh, masalah di sini uh, Jadi beri pun dua belawanan. Kalau telanjang, lepas pada najis uh, Terbuka aurat Kalau tak nak tutup aurat Jadi semayang di atas najis Maka <coughs> Uh, larangan sembahyang menyentuh najis tu lebih kuat daripada buka arat sebab tu didahulukan uh, akan hampar akan kain supaya lepas daripada najis dan syarat yang ke-8 masuk uh, <coughs> syarat lain pula dan syarat yang ke-8 kiblat. Ah syarat ke 8 ialah mengadapkan kiblat. Apa dia kiblat kiblat tu? Apa dia? Ah ha, kiblat solat, kiblat solat. Ha, nah, dan ha, ah ke-8 menghadapkan kiblat. Kiblat apa dia? Kiblat solat dia dia ada kiblat kiblat doa ialah langit dia ada dia ha, kiblat solat ialah ha, kiblat solat mengadakan kiblat kiblat solat jangan keliru dengan kiblat doa ialah langit mengadakan kiblat sebab tu dia nak kena tafsir lagi mengadakan kiblat ia ni akan Ka'bah ka'batullah ha yani yani kiblat kiblat tu Ka'bah. baitillah Ka'bah pun panggil baitillah pun panggil <coughs> sebab kalau orang tanya kenapa nak tafsir lagi kata kiblat tu kaabah sebab kiblat ada banyak kiblat solat kiblat doa ha Ah. Ha. ni yani akan Kaabah. Ah. Ha. Syarat mengadakan kiblat itu pada orang yang kuasa atasnya atas mengadak. Jadi maknanya syarat nak sah salat itu setengah daripada syarat sah salat itu ialah mengadak kiblat. Ini syarat ini digunakan untuk orang yang kuasa nak mengadak dengan maknanya syarat kena mengadak kiblat tu pada orang yang tak kuasa maka tak jadi syarat dengan maknanya sembahyang dia tidak mengadak kiblat pun sah sembahyang dia sembahyang siapa Sem sembahyang orang yang tak kuasa mengadak kiblat itu sah ha, kata syarat nak sah salat tu kena mengadak kiblat bagi orang yang kuasa kalau orang yang tak kuasa maka tak jadi syarat dengan maknanya solat dia tu sah walaupun tak betul dengan kiblat sekalipun uh. <tuh> Kemudian soalnya siapa yang tak kuasa uh, orang cari tak jumpa uh, dia dia pergi ke satu tempat dia ni dah pandai dah uh, dia dah dia dia cara-cara nak cari kiblat tu nak tahu kiblat ke arah mana tu dia dah tahu cara dia nya uh, sebab sebabnya yang lagi akan datang haram di atas seorang musafir kepada tempat lain-lain sekiranya kalau dia tak dapat tak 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 tahu cara nak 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 tahu kiblat jadi maknanya kita nak pergi kepada suatu tempat yang tak biasa dengan dia. Kalau kita pergi sana, kita tak kita cari kiblat tak jumpa. Maka haram kita musafir. Malakan kita belajar kan cara-cara untuk nak dapatkan kiblat. Tapi sekarang tu alat-alat dia tu banyak. Ha, tapi untuk zaman dulu tu kira, -kira katanya kalau dia musafir dalam keadaan tak pandai nak cari kiblat itu haram dia musafir. Maka sekiranya kalau kita katanya kita dah belajar cara-cara nak dapatkan kiblat alamat-alamat dia macam mana kita dah belajar. Maka kita pergi kepada suatu tempat ha, dah tengok dengan alamat jadi pening. <tuh> Sekali rasa sebelah ni, sekali rasa sebelah ni, tak tahu yang mana. Ha, rasa semuanya, ha, kiri, kanan, belakang, depan tu semua tu rasanya boleh jadi kiblat ke sunnah. Paling ke sebelah ni, eh boleh jadi sebelah ni. Paling sebelah tu, boleh jadi sebelah ni. Jadi tidak ada berat kepada mana-mana pihak. Ha, jadi rasanya semua keliling dia tu rasanya boleh jadi. Ha, tak boleh nak menentu maka pada masa di situnya kira kata dia tak kuasa menghadap kiblat. tapi waktu solat tak boleh nak tunggu. Maka solatlah dengan mana-mana sekalipun menghadap kepada mana-mana tak betul pun tak mengapa. Sebab kira kata dia ni tak kuasa nak dapat tahu kiblat arah mana. Ha. Ha, itu katanya syarat kena syarat nak sah salat kena mengadap kiblat tu bagi orang yang kuasa mengadap. Kalau orang yang tak kuasa mengadap maka tak wajib. Ha. <coughs> ha sama juga kalau katanya orang tu dia diikat diikat di atas kayu masalan ha, kemudian dipalingkan dia kepada jihad pihak yang bukan pihak kiblat sampai masa dia kena solat solat dengan secara isyarat walaupun tak ada wuduk solat dengan tak ada wuduk solat dengan secara isyarat ah lagi pulaknya tidak mengadap kiblat contohnya dia ikat macam ikat apa kayu salib diikat kat batang kayu masalan berdiri tu lepas tu menghadap kepada jihad lain pada kiblat sampai masa dia kena solat sampai masa dia nak solat kena kena berdiri kalau dia berdiri ha berdirilah kalau tidak pun dia isyarat kalau dia diikat di atas kayu dengan setiap meletang Itu tu pun sama sampai masa solat dia kena solat tetapi solat dengan secara isyarat tak mengadak kiblat tak ada wuduk pun kena solat juga untuk meraihkan waktu. Nanti kena kogol. Haa. <tuh> uh. Uh, pada orang yang kuasa. Uh, jadi syarat-syarat kena mengadap tu untuk orang yang kuasa saja. Kalau tak kuasa maka uh, tak jadi syarat. Maknanya sah kalau tak mengadap pun. Ah uh, mengadap tu dengan yakin. Uh, yakin kata dia mengadap kepada Kaabah, kepada Baitillah. Dengan yakin, nyata, jelas, kata dia mengadap kepada betul-betul menghadap kepada Kaabah. Ha, kata menghadap dengan secara yakin pada orang yang hampir dengan Kaabah. Orang yang orang yang hampir ini orang yang sembahyang pada tempat yang hampir dengan Kaabah. Pada orang yang hampir dengan Kaabah ni pada orang yang sembahyang pada tempat yang hampir dengan Kaabah. Nah, pada orang yang sembahyang pada tempat yang hampir dengan Kaabah. Nah, orang yang sembahyang di kawasan dekat-dekat dengan Kaabah dia boleh nampak akan Kaabah, maka kena mengadap kepada kena betul mengadap betul dengan Kaabah tu dengan secara yakin dan dengan zon pada yang jauh aa, daripadanya daripada Kaabah. Kalau kita ni jauh, aa, kita di sini aa, jauh daripada Kaabah, maka zon kita saja katanya kita mengadap kepada Kaabah. kalau nak bagi yakin tak kuasa kan tengok kita di sini kita tanah Melayu ni katanya mengadap tu mengadap kepada Ka'bah betul ke tidak? Tak betul. Ha, dah. Ini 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 jauh macam kita. Kalau kat Mekah pun kalau jauh. Walaupun dia duduk kat Mekah. tapi jauh. duduk kat kawasan Mekah tetapi jauh daripada Ka'bah. Maka dia nya berat sengka katanya dah betul dengan Ka'bah. Dah mengadap kepada diri Ka'bah. Ha, begitu. Adapun kita yang jauh macam ni mengadap kepada jihad Ka'bah. Uh, <coughs> hmm. Dan dengan zon pada yang jauh daripadanya daripada Kaabah Ah, uh, begitu uh, dah Kerana ini dalil eh? Ini dalil bagi syarat yang kedelapan Ialah mengadap kiblat bagi orang yang kuasa mana dalil katanya mengadap kiblat setengah daripada syarat bagi sah sembahyang setengah daripada perkara yang wajib dimeraikan ketika solat tu ialah mengadap kiblat mana dia dalil dalil kata kena mengadap kiblat setiap-tiap perkara tu syarat rukun syarat rukun pun kena ada dalil mana-mana hukum syarat pun kena ada dalil mana dalil katanya mana dia dalil yang menunjuk di atas kata wajib kena mengadak kiblat sebagai syarat sema yang ha. kerana perman Allah Taala fawli wajhaka syatir al masjidil haram fawli wajhaka syatir al masjidil haram da maka hadapkan olehmu ya Muhammad akan muka kamu wajah wajhaka akan muka kamu aa, kepada ain kaabah kepada diri kaabah menghadapkan muka kamu ini dadamu aa, nah hadapkan olehmu nah menghadapkan olehmu ya Muhammad akan muka kamu di muka tu dada akan muka kamu yakni dada kamu menghadap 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 kepada ain Kaabah <coughs> kepada diri Kaabah ha, nah kepada diri Kaabah apa maksud dengan kata kepada Ain Ka'bah diri Ka'bah tu nanti tengok. Dan sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadhil qiblatu. Artinya inilah kiblat. Inilah Baitullah ni ialah kiblat. Yani Ain Baitullah diri Baitullah itulah jadi kiblat. Maka tiada dikandaki dengan ain itu jidar kaabah. Ha, Maka tidak dikandaki dengan ain itu katanya ha, diri kaabah kepada ain kaabah ain baitillah diri kaabah diri baitillah tidak dikandakinya jidar dinding kaabah. Ha, bukan maksudnya dinding, tetapi Uh, tetapi dikandak simatul baiti. Tidak semtul baiti. Ia ni berbetulan rumah ini. Uh yani berbetulan rumah ini betulan dengan dia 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 kata menghadap akan menghadap akan Kaabah akan Ain Kaabah bukan dikandaki dinding Kaabah yang kita nampak sekarang yang diselimut dengan kain hitam tu ah ha. bukan maksud yang tu tapi tak boleh menghadap ke situ ya juga boleh juga tetapi bukan nak skoda itu saja. Nah, bukan nak skoda itu saja. Sebab sebab kalau katanya dikandaki dengan ain Kaabah ialah sekadar yang kita nampak dinding yang dijokong dengan batu yang diselimut dengan kain hitam sekarang tu maknanya kalau kita duduk di atas hotel yang tinggi ah ah macam mana kalau kita mengadap hotel yang tinggi contohnya ini Kaabah ini Kaabah kita duduk atas hotel yang tinggi jadi kita kena solat gini ya sebab kita ni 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 Kaabah ini Kaabah ini, ini Kaabah ka ka duduk sini ini Kaabah kita duduk atas hotel tinggi, jadi kalau mengadap kepada dinding dia, kita kena buat macam mana? Tak boleh berdiri betul. Kalau betul, ha, lepas. Kan? Ha, sebab nak mengadap kepada dinding Kaabah. Kalau kita duduk atas hotel yang tinggi, kalau kita betul ke tidak? Lepas. Ha, sebab Kaabah sebelah bawah. Kalau tidak nak dinding tu kena buat sengit lah. Berdiri kena sengit. Ha, sebab kalau kalau kita berdiri betul, pas. Ha, begitu. Sebab tu dia katanya, lepas tu dinding, dinding, pun ya juga. Tapi bukan maksud katanya, mesti kena mengadap kepada dinding, ha, uh, dinding saja, bukan. Uh, bahkan uh, tetapi dikanda samtul baiti, yang ni berbetulan rumuh, yang ni uh, pada perdirian Kaabah. Ha, pada perdirian Kaabah, pada diri Kaabah tu. Diri bangunan Kaabah tu. <coughs> pada yang ni perdirian Kaabah, maknanya diri Kaabah yang empat, empat persegi yang kita nampak tu lah. Maksudlah dinding-dinding dia tu kan. Ha, nah. Ha. dan hawanya ke atas. Enggak ke langit dan ke bawah hingga bumi yang ketujuh. Ha tu. Dikandakinya. Jadi gini. Ini Kaabah. Ini Kaabah. Ini kalau kata ni diri Kaabah betul. Nah, patu udara dia ha, ni, naik sampai ke langit. Sampai ke langit. Sini ini ialah kiblat kita naik sampai ke langit. Aa, bukan dini saja sebab tu kalau saja kata tadinya aa, kalau kena mengadak kepada ain tu dinding dia maknanya kalau duduk pak tinggi kita kena sengit. Berdiri sengit. Tetapi kita berdiri betul kan. apabila kita berdiri betul maknanya kita mengadak kepada hawa yang berbetulan dengan aa, dengan Kaabah. Sebab katanya mulai daripada sutuh dia dia Kaabah tu empat segi kan. Empat segi kita bayangkan macam tiang panjang naik sampai ke langit, turun sampai uh, tujuh lapisan bumi. Kita bayangkan. Tapi kita nampak Kaabah tu sekarang tu satu bentuk uh, tak tak tinggi sangat kan. Uh, tak tinggi sangat. Tapi kita bayangkan uh, atas pada dia tu naik sampai ke langit. Uh, nah, bawah pada dia tu turun sampai ke bawah. Sebab tu kalau kita kita korek tanah rumah dan ha, sembahyang dalam tanah tanah tu dalam nah, ha, satu kilometer korek turun ke bawah maka nak solat bukan kita solat kepada mengadap kepada tak tidak kena solat begini berdiri kena berdiri begini kalau duduk dalam tanah ha, kita kena berdiri jadinya jadi begini Uh, ni, ni, lantai kita kena berdiri begini. Jadi sengit begini. Uh, kalau kita duduk sebelah bawah, kalau duduk sebelah atas kena sengit begini lah. Kan? Uh, bukan. Sebab dikandaki dengan kiblat-kiblat ialah Kaabah bukan diri dinding Pak Kaabah yang kita nampak tu tidak. Bahkan kita bayang jadi semacam semac sebatang tiang yang bentang yang didiri mulai daripada atas langit sehingga tujuh bawah ha, cuma yang kita nampak tu empat persegi binaan ha, binaan pendirian Kaabah yang ada sekarang tu tetapi kita buat bayang katanya atas pada dia tu mulai pada sutuh dia tu naik sampai ha, tapi hawa lah angin lah situ ha, bawah tu pun ha, sama ha, sebab Ha, itu maksudnya sebab tu kalau kita duduk ha, atas kapal ha, kalau kita duduk atas kapal kena buat sengit ha, tidak ha, nah itu kita duduk atas kapal kita mengadap kepada hawa kaabah ha, ha, begitu kalau kita duduk dalam tanah yang digali yang dikorek sampai sebatu masalah ha, itu apa dia sam tu dia ha, maknanya Uh, apa dia uh, Berbetulan uh, nah. uh, Dengan awal dengan, dengan itu sebab Sebab tu kita katanya uh, Kaabah tu bukan sekadar Bangunan empat persegi yang Diselimut dengan kain hitam Bukan sekadar tu Jadi atas dia naik awal naik Sampai ke langit bawah turun Sampai ke bumi Jadi kita bayangkan Aa, kita buat gambar tu seolah katanya naik lagi. Naik sebatang tiang yang besar mulai daripada langit turun sampai aa, sebatang begitu. Cuma yang kita nampak Apa segi yang selimutkan hitam tu saja. Tetapi di kiblat tu dibentang didirikan mulai pada langit sampai ke bawah. Ha. <coughs> Kalau nak buat gambar, aa, kita buat gambar langit Ha, lepas tu buat gambar tu je pesan bambu. Jadi sebatang turun. Cuma kita tak nampak. Yang kita nampak tu yang selimut hitam tu. Ha, itu dinding itu dinding dia. Ha, sebab tu katanya dinding tu pun masuk juga tapi di, bukan dikandaki semata-mata dinding. Ha, tu tu dia katanya maka tiada dikana dengan ain itu jidar Kaabah dinding Kaabah ni semat skodar dinding saja tu bukan dikandaki bukan skodar dinding saja yang dinding Kaabah saja dinding apa segi kan ha, dinding dia memanglah Kaabah ke tidak tu dinding Kaabah lah Mengadak ke dinding sah ke tidak iyalah boleh lah itu kalau kita duduk atas tanah yang samalah sama dengan sama tinggi sama rendah dengan dengan dinding dia tetapi kalau kita duduk di atas tempat yang tinggi kita tak mengadak kepada dinding dia kita menghadap kepada awal dia angin dia sebab tetapi dihanda samtul bad yakni berbetulan rumah betul kalau kita atas kapal kita atas hotel yang tinggi bukan jidar bukan dinding kan ah uh, yakni perdirian Kaabah dan awalnya ke atas hingga sampai ke langit uh, dan ke bawah hingga sampai ke tujuh ke anggar bumi yang ketujuh bumi lapisan yang ketujuh ah uh, begitu jadi kita bayang begitu macam tungkat yang panjang didirikan antara langit antara langit dan bawah tujuh uh, bawah bumi yang ketujuh bumi yang paling bawah bumi lapisan yang ke ketujuh ah ha, tu macam tu. Ha, cuma ingat kata yang kita nampak tu yang tu saja. Tapi ba banyak lagi, A, panjang tinggi lagi, turun bawah lagi. Ah ha, Jangan jangan faham kata tadi tu maka tiada dikandaki dengan tidak tidak dikandaki bukan maksud kata tak boleh. Maknanya bukan kiblat-kiblat tu bukan sekadar dinding Kaabah yang kita nampak itu sahaja. bukan sekok, bukan diri binaan tu saja bahkan sambung naik ke sampai ke langit turun sampai ke bumi lapisan yang ketujuh. Ha. ha maksudnya begitu. Habis tu kalau kita sembahyang kepada jidat Kaabah, ha iyalah juga Itu masuk dalam apa dia? Kalau kita duduk sama tinggi dengan Kaabah, maknanya kita menghadap kepada perdirian Kaabah. Kenapa begitu? Kalau kita berdiri di tempat, kita duduk di tempat sama tinggi, sama rendah dengan uh, dengan Kaabah, maknanya kita menghadap kepada perdirian Kaabah, dinding tu lah. Tetapi kalau kita duduk pada tempat yang tinggi daripada Kaabah, uh, artinya kita duduk di tempat yang lebih rendah daripada Kaabah, maka kita menghadap kepada hawa Kaabah. Ha, begitu. Habis. <coughs> Dan hendaklah dihadapkan pada orang yang Hampir Kaabah berbetulan badannya dengan Kaabah dan andalah dihadapkan pada orang yang hampir Kaabah. Ha, orang yang duduk dia berdiri di tempat di tempat di kawasan yang dekat dengan Kaabah. Ha, nah, menghadap kepada Kaabah kena berbetulan badan dia dengan Kaabah. Ha, dia kalau kita gunung, kalau nak nak kata betul tak betul kita berdiri di sini kita berjalan betul betul betul, betul ke depan akan, ha, nah, akan bersentuh dengan Kaabah. Seluruh badan kita akan betul dengan Kaabah. begitu ha, Hmm. Pada orang yang hampir nisbah bagi orang yang hampir kaabah berbetulan badannya aa, badan orang sembahyang tu dengan kaabah dan maka aa, berbetulan dengan badannya dengan kaabah dengan apa dia dengan pendirian kaabah atau dengan hawa. Kalau dekat tetapi tengok kalau sekarang tu kalau kita solat di tempat aa, apa titian di Kaabah, wasit di sekarang ada dia yang yang buat pusingan tawaf tu aa, yang sebelah atas pusingan dia artinya kita berdiri tu aa, kita berdiri di atas suntuh Masjid Haram sekarang ya dia tu dekatlah lepas tu kalau kita berdiri di atas suntuh, kita semayang di atas suntuh dia di, di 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 kawasan keliling tu atau di atas jembatan uh, titian jembatan yang berjalan tawaf kalau kita semangat atas itunya maka bukan betul dengan jidar dengan dinding kan bahkan betul dengan hawa ka'bah ha, uh, maka kena betul badan kita dengan hawa ka'bah betul empat persegi naik sampai ke langit Ah uh, begitu jadi mesti kena berbetulan uh, dengan badan kita dengan ka'bah Maka jika keluar suku badannya aa, dah. Maka jika keluar suku badannya aa, Apa dia badan? Dan dikandak dengan badan itu dadanya Dikandaki dengan badan-badan orang salat itu dada Haa Uh, dia katanya dan dikandaki dengan badan itu dadanya dan nak ada dan dan sekalian lentang badan daripada tepi bahu yang sebelah kepada tepi bahu yang sebelahnya. Ha, uh, dah. Ni. <coughs> dada, dada sakat ni kan. Tak fikirnya mulai tepi ni sampai tepi ni. Bukan dada betul, dada ni tak masuk bahu kan. Kita mengadap dengan dada. Tapi dada ni sekat ni lah, bahu ni tak masuk dada. Ni sekat ni. Ni lah dada. Ha, sini dada. Ada pun sini. Sini bahu. Maka kena mengadap. Nih. Tepi sini sampai ke sini dengan maknanya kalau kita mengadap tapi jadi gini ha ni ada sikit lagi ni kaabah ni dinding kaabah ha ni dinding kaabah ha ni dinding kaabah ha, apabila kita mengadap tu bahu kepala bahu kita sebelah ni tu tak betul dengan ya? dinding dia ha, ni tak madah kalau kita mengadap tu memanglah kaabah di depan kalau kita betul kita tengok dengan bucu dia dengan bucu kaabah tu contohnya dia dia bucu gini ya bucu gini maka sekiranya kalau ni ni bucu gini ni dinding jadi gitu lepas tu kita mengadap jadi dada dah betul dada dah betul tetapi bahu kita di luar sebelah ni penuh lah Aa, kita katanya kita ambil kat tepi dia ha ni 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 bucu ah pergi ni ha mari ke sini pergi sana sini sana ha apa tu empat segi ha sana apa segi gitu. Lepas tu, kalau kita menghadap separuh dada begini ha kalau kita tengok betul tu maknanya ha dia dia bucu dia sini ha bucu dia sini aa, maka aa, separuh dada kita di luar, separuh kita betul dengan dinding, maka tak mada. Maka kalau dada dah betul tapi bahu sini ada lagi sikit lagi tak lepas. Ha, jadi begitu. Ha, jadi begitu. Ha, jadi begitu. Ha, tak mada. Mesti kena. Ha. Mesti kena begini. Ha, begitu. <coughs> Nah ha, tu dekanak kibadan maknanya lah mulai daripada tepi bahu sebelah ni sampai tepi bahu sebelah ni mesti kena betul dengan Kaabah jangan ada ha, satu bahagian daripada tepi sebelah ni tepi sebelah ni luar ha, keluar daripada dinding Kaabah Nah ha, itu maksud dengan badan apa dia dada dan sekalian lintangan ni lintangan ah uh, dah dikin uh, tangan ah uh, begini daripada tepi bahu yang sebelah kepada tepi bahu yang sebelah sebelah satu lagi uh, sini sini nah uh, sini sini uh, kalau kita katanya kita menghadap uh, kalau begini boleh uh, tepi ni dah lebih kan kalau begini uh, berbetulan tak nampak Ha, kalau itu tak nampak. Ha, kalau begini dah tak boleh. Ha, dah tak boleh. Ha. Hmm. Ha, tengok sekali lagi dia tanya maka hendaklah dihadapkan ha, apa dia? Maka jika keluar suku badan. Ni nisbah bagi orang yang hampir. Yang sembahyang di tempat yang berdekatan dengan Kaabah. Ha. Maka jika keluar suku badannya. Ha. Nah. Ha. Apa dikandaki dengan badan? Ha. Ni nak tafsir makna badan. Dan dikandak dengan badan itu dadanya dan lintang badan daripada tepi bahu uh, yang sebelah kepada tepi bahu yang sebelah-sebelah lagi. Uh. Uh, tengok awal. Uh, dan jika keluar suku badan, uh, ni jawab dia. Tiada sah sembahyangnya. Kalau dia mengadap, jadi betul tak habis. Betul tak habis. Uh, betul setengah dada saja maka tiada sah itu ha, tu dia sambungan gitu ah ya. sambungannya begitu maka jika keluar suku badan ha, tiada sah sembahyangnya ah ha, sambungannya begitu ha, sebab dan dikehendak itu nak tafsir suku badan tu badan kalau katanya ada sebahagian daripada badan dia tu tak betulan biasanya tepi bahu Uh, tepi bahu uh, sebelah kanan atau sebelah kiri tak berbetulan maka tidak sah. Uh, jadi maknanya mulai tepi bahu sebelah tu sebelah ni kiri kanan mesti kena betul dengan kaabah. Ha, uh, dan betul dengan kaabah. Ha, gitu. Jadi maknanya sebab tu dia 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 buat tu kalau nak nak bagi nak bagi nak itu kita ikut yang buat garisan dia tu ah ha, tu dah dah betul lah. Ha, buat garisan dari peraknya dia buat bulatan. Lepas tu kalau soalnya kalau kita berdiri berbetulan dengan bucu macam mana pula? Yalah dah betul lah. Ha, contohnya ha, kita berdiri tu kalau bulatan tu kalau bulatan di tepi Kaabah apabila ni ah ha, bucu dia begini ha, dia dia ah ha, Kaabah dia begini kan Kaabah di segi begini lepas tu kita bersembahyang ah ha, begini maka macam mana ah ha, boleh lah ha, sebab sebelah ni betul sebelah ni sebelah ni betul sebelah ni lagi pula ni bulatan tu dia tak nanti betulnya begitu ha, sebab kalau apabila berdiri tu dia buat bulatan apabila dia buat bulatan sini <coughs> maknanya kita berdiri di bulatan tu maka aa, dah tak dah, dah kena katanya badan kita tak lepas daripada aa, tak keluar daripada Kaabah ke Begitulah. kalau kalau ada ada kalanya kita semuanya kalau ambil tu betul dengan bucu dia kan dengan rukun dia maka kalau kita berjalan tu maknanya kena kat sini saja bersentuh kat sini saja kalau kita betul dengan bucu dia a uh, bucu dia tu yang jadi begini eh uh, yang jadi yang jadi begini dia ah uh, ni uh, jadi begini uh, maka sekiranya kalau kita solat ah uh, jadi begini eh. uh, jadi uh, jadi begini uh, jadi begini mana kat setengah dada saja. Ha, itu pun ha, kalau kita buat gitu kita buat sentuh lah. Ah, ha, gitu ya. Ah ha, kemudian ha, kita akhir di situ lah. Katanya dan disyaratkan pada orang sembahyang berdiri